Kita kena turun, kita maknanya kita yang tatawuk. Itu di antara jihad apa yang pertama. Kemudian jihad melawan nafsu untuk mengamalkan ilmu. Ini mesti di training. Maknanya kita mesti ada program pembentukan pelajar, camp, riyadhah. Sebab zaman-zaman ulama dulu, musim di sekolah dia akan bawa anak-anak murid ke taman. Jadi mereka ni duduk dengan guru, riyadhah sekali, berenang sekali, sembahyang sekali. Kita sekarang tak ada dah, jaranglah kita ada bersama dengan guru. Maknanya kita ada camp dia, tapi kita nak bersobah yang guru tu agak kurang. Perlu diwujudkan sistem-sistem. Tambah universiti lagi lah kita tak rapat dengan pensyarah. Jadi pentampihan rohani untuk mengamalkan ilmu tu dah berlaku kekurangan. Itu yang perlu kita cek balik di kalangan pendakwah kita. Kemudian jihad untuk berdakwah pula, untuk kita keluar. Kita sebutkan di Sarawak, subhanallah. Kalau kita nak pergi Sarawak, kalau kita nak berdakwah, kita kena melintasi buaya-buaya. Dan kita tak ramai di sana. Kadang-kadang kita pergi satu sungai tu 10 km ya, kita jumpa 32 ekor buaya. Buaya di Sarawak tak sama yang buaya di Semenanjung. Buaya Semenanjung kita boleh lawan. Ada harapan kita nak bertemu itu. Dia kecil lah, 1 meter, 2 meter. Kalau tak asyik, kita itu je. Tapi kalau buaya macam senang 5 meter, 6 dia libat sekali habis kita. Jadi ada seseorang jabatan kementerian, dia turun ke Sarawak, dia tengok cikgu-cikgu dapat elang tinggi RM1,500, tapi jarak pergi 10 km. Dia nak protes. Jadi dia nak protes, dia pelawat dulu. Dia nak sampai, dia turun-turun tetap. Allah, pasal pun apa puan? Pasal perempuan. Orang perempuan biasa dia cakap sikit, tengok 10 meter RM1,500. Dia kata saya jumpa 32 ekor buaya. Kira kan. Yang ni kata 1,500 tak cukup, kita nak minta nyawa lagi. Jadi maknanya kalau kita nak pergi ke sana, memang diceritakan oleh pendakwah, kita kena lalu-laluan yang sangat mencabar. Dan kita tak sampai di Islam kepada mereka. Sebab ni Syekh Ali Quradari cerita, mungkin Ustaz Ashraf lambat sikit main tu. Dia cerita, dia telah mengislamkan bakar ekonomi tadi dalam masa 25 minit dengan menceritakan mabadi asyarah ekonomi, prinsip ekonomi Islam. Sebab dia Islam, dia nak menyelesaikan masalah. Dia cerita dalam Islam tak boleh ada riba, tak boleh judi, tak boleh ada penipuan, tak boleh kita jual barang yang tak dimiliki, tak boleh jual barang yang membawa kepada riba, ataupun penipuan, ataupun kita dalam bab hutang ada riba dan sebagainya. 10 prinsip. Dan semua prinsip itu disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW. Dan dia tak kenal Nabi Muhammad. Kemudian dia tanya, Muhammad ni siapa? Syekh jawab, Muhammad tu Nabi yang ini. Bila dia tidur, selalu pak dia tu. Dia kata, inilah falsafah, apa dia, filosof ekonomi yang besar dia kata. Sebab dia cerita konsep mabadi asyarah dalam bentuk yang ringkas boleh menyelamatkan krisis ekonomi. Dalam masa 20 minit dia masuk Islam. Dan sekarang sedang mengkaji Islam dan ekonomi Islam 20 minit. Maknanya kita telah cuai tak terang Nabi kita kepada orang lain. Kita tak terang Islam kepada orang. Ini yang dakwah yang besar kita tak faham. Kita terang kepada kawan kita juga, yang pakcik tu juga 20 tahun dulu. Cuba kita tengok audien kita. Kita dah kena rapat dah 30 tahun seperti balik tu. Dan kita tak mengembangkan. Makna tuan-tuan kena turun. Kita di Perak ada macam-macam. Orang asli ada, orang macam-macam. Di Kedah pun kita tahu asli kita tak. Tapi Jakun tak tahu ada. Di Sarawak tu tempat medan kita. Yang mana di India tu saya cerita 80% orang yang bukan Islam di sana sanggup masuk Islam, tapi tak ada orang nak cerita. Kita tak tahu adakah di Malaysia ni ramai orang Islam. Tapi kita tak tahu. Ada kita tahu di India. Sebab tu di Kuala Lumpur banyak NGO yang dakwah Islam kepada orang asli. Cabaran yang sangat kuat. Sebab Kristian masuk, lepas masuk Kristian masuk. Dan apa sekarang tanggungjawab kita? Yang kita kena tahu. Tapi gereja masuk banyak di Gua Musang, masuk di Sarawak, masuk. Mereka sanggup tinggal Australia, sebarkan Kristian. Tapi kita tak dilatih macam tu. Malah daripada kat sekolah kita tak ada sekolah kita. Mana ada kita konsep dakwah. Itu bukan masuk dakwah berkelahi ya. Kita masuk dakwah semua nak bergaduh dengan satu bahasa Melayu, satu bahasa Inggeris, kemudian gaduh dengan ustaz. Bukan kita ni dilatih untuk berdakwah. Itu yang kelemahan yang kita dapat rasai. Kemudian jihad melawan nafsu untuk bersabar kalau orang cerca kita, orang puan kita.
Itu memang tugas dakwah, memang dia perlu ditentang. Kalau kita berdakwah orang terima, itu satu benda yang biasa. Dan ini kita ingat syaitan tabligh. Kalau di Sarawak orang buat sihir pada mereka, orang yang pergi ke Rusia tu macam mana mereka dizalimi dan sebagainya. So mereka sampai di Rusia tu sampai banyak teringat cerita telinga tercabut pun. Sebab sejuk baca negatif 50, betul tak Asyik? Teringat kata tu? Ya. Sejuk negatif 50. Kalau panas tak apa kita panas aircon. Jadi negatif 50 tu sampai apa ni depan ni telinga jadi kerah. Seputih pun tak sedap. Sampai ke sana dan Islam bersebar di Rusia. Jadi ini yang kita kena bincang balik, bersahabat dalam dakwah, dan kita kena ada latihan dan ada perancangan yang kita boleh menaikkan paling kurang orang bukan Islam satu hari nanti menerima Islam. Kita tak paksa tapi menerima Islam. Dan anak cucu kita tak bantai gitu. Kita di India sekarang anak cucu marah balik tok wan yang dulu tak sebar Islam. Sebab saya tanya orang India yang apa tahu tak buat di sana, memang di sana mereka sibuk berniaga sampai tak tahu. Mereka sibuk berniaga sampai lupa dakwah. Jadi akhirnya Islam tak tersebar. Ini yang jihad melawan nafsu. Maksudnya jihad melawan nafsu bukan hanya kita jadi baik, tapi kebaikan yang kita kena terangkan kepada masyarakat. Kemudian jihad melawan syaitan. Ini kita tahu lah. Syaitan ini maknanya macam kita berjihad dengan dia. Yang kita bukan sekadar membaca doa, tapi kita mesti mengetahui tipu daya dia. Ada buku Imam Ghazali, Ihya Ulumuddin. Bab yang jilid yang keempat, Kitabul Ghurur, bab penipuan syaitan. Banyak orang tertipu dengan syaitan ini bukan pada buat maksiat, tetapi melakukan maksiat dalam ibadah. Misalnya disebut dalam tu, kita pergi haji sunat, kita lupa jiran-jiran kita miskin, tak bagi makan kepada dia. Kita pergi haji wajib, tapi lupa jaga mak ayah kita. Sebab jaga mak ayah, kalau kita ada duit cukup, fardu ain yang kuat. Haji pun fardu ain juga, tapi dia muasab, kita boleh tanggung. Dia contoh tu semua orang tertipu dalam ibadat, bukan tertipu buat maksiat. Dan Imam Ibn Jauzi pada kitab Talbisul Iblis, Ibn Qayyim pada kitab Makaidul Syaitan. So ulama karang kitab yang mana syaitan masuk. Syaitan masuk melalui pintu-pintu yang kita nampak sedap, tapi orang-orang itu adalah maksiat yang besar. Dia boleh masuk, misalnya kita nak buat masjid, kita pergi rumah, itu kerah nak pun nama kita, dia boleh masuk itu. Itu di antara tipuan-tipuan. Kita bila masjid kerana Allah dan kita nak sembunyikan amalan kita. Tapi disebutkan oleh ulama tasawuf macam tu, kita sebut nama kita di keluar, akhirnya orang puji, dia bagi bila kita orang puji kita 1/3 pahala kita dah terbang. Otomatik. Ghanimatul alim al-madah. Ghanimah seorang alim pujian orang kepada dia. Seperti mana ghanimah kepada tentera. Tentera bila dia menang, dia dapat ghanimah, dia hilang dalam hadis sebut 1/3 pahala yang ambil ghanimah. Jadi kata ulama, bila seorang alim dia berceramah, dia mengajar, satu orang pun orang puji dia, hilang 1/3 pahala mengajar. Tak ada apa, tinggal lagi 2/3. Tu kalau kita shock pula, sama kerja okey tak? Tapi dia berapa dia tak ada apa. Jadi itu di antara benda-benda yang syaitan masuk. Sebab itu kitab Ihya Ulumuddin ataupun kitab yang kecil nama dia Bidayatul Hidayah. Bidayatul Hidayah, kitab tasawuf yang pendek karangan Imam Ghazali rahimahullah, kitab yang wajib dibaca. Sebab tasawuf, kata ulama tasawuf, baru saya interview juga sebagian ulama-ulama yang ni, mereka menyatakan bai'ah itu tidak wajib. Bai'ah itu tidak wajib. Yang kata tak berkata Buddha, seorang ulama masya-Allah Asy'ari. Juga Syekh Qaradawi dalam buku dia Al-Ilmu wa Rabbaniyah juga menyatakan tak wajib, tapi wajib bertasawuf. Syekh Bayar kata apa? At-tasawuf hakimun 'ala sufi. Ilmu tasawuf itu mengadilkan sufi. Sebab sufi ada kesalahan, tapi ilmu tasawuf tak ada kesalahan. Yang dulu saya belajar di sini kitab Qawaid Tasawuf, so kita membelingkan kitab Qawaid Tasawuf supaya dia boleh mendisiplinkan orang tasawuf. So orang tasawuf bukan hujjah, yang hujjah ilmu tasawuf. Ini yang penting dalam ilmu tasawuf untuk kita mengelak daripada kekurangan kita. Sebab apa? Kata Imam Ghazali, orang yang paling boleh jadi sombong adalah ulama.
Sebab dia bangga dengan ilmu dia, bangga